9, 11. Puluh, 11. 0, 0. 4, 0. 5, 0. 9, 0. 1, 6. 7, 1. 2, 7. 7, 7. 8, 3. 4, 8. 5, 8. 6, 8. 9, 6. 0, 6. 7, 0.
Satu, tujuh. Delapan, satu. Dua, delapan. Sembilan, dua. Kosong, dua. Satu, dua. Narek. Iya. Dua sama. 12. Tiga, dua. Empat, dua. Udah main ngetik oke ya. Tiga, empat. Yang geser. Badai, stop ada tuh. Badai. Sama. Habis. Kamu. Kamu lah yang tadi ya.